Syafi. Hai, saya. Selamat datang ke Buletu. Ya, saya. Terima kasih. Sihat? Sihat, Mila. Ada tak fakta-fakta menarik dalam cerita ataupun drama Seludup ni? Boleh tak bagi tiga? Ada. Satu scene dengan mak saya dalam cerita ni yang mana tiba-tiba boleh terkeluar dialog, jom kita selfish. Patutnya selfie tapi jadi selfish. So memang itu ad-lib lah. Memang ad-lib yang orang kata dah kantoi sebenarnya. Tapi director tak cut dan kita orang sambung dengan selfish tu lah. So benda tu jadi kuat. Okay, satu. Satu? Nombor dua, ada banyak scene yang kadang-kadang saya tergelak. Saya tergelak sendiri. Sebab tak tahu kenapa. Maybe sebab pelakon-pelakon je kot. Bila kita berlakon, kamera nampak dua-dua pelakon kita okey. Tapi bila kita tepuk kita seorang, dia boleh gelak-gelak kat belakang. So saya memang tak boleh, saya pecah kat situ. Memang gelak. Yang ketiga, ada satu scene saya duduk dekat dalam club. Scene tu patutnya serius sebab saya baru daripada budak kampung masuk club. Tapi dalam tu memang saya gelak. Saya jadi terjadi diri saya lah. Sebab pelakon perempuan ni memang dia ada satu habit, dia suka buat muka kelakar. So benda tu memang tak boleh kawal lah kat dalam club. Suka gelak Syafiq? Saya suka gelak. Saya macam Rusdi Ramli. Saya kalau orang dah start buat gelak, saya dah tak boleh nak kawal lah. Okey, kalau nak buat macam mana Syafiq fokuskan diri untuk jadi serius? Selalunya saya akan diam dekat satu tempat tu supaya orang tak tahu saya boleh. Cuba tunjuk sikit macam nak jadi serius. Buat muka serius sekejap, lakonkan sikit. Tak boleh lah. Berikan satu sebab utama kenapa orang kena tengok drama Seludup. Salah satunya sebab fokus dia pasal Seludup, pasal isu Seludup. Jadi ramai antara kita mungkin tak tahu pasal gejala ni berluasa macam mana. Mungkin kita tak jumpa solution. Kalau kita tengok banyak filem-filem luar pun banyak fokus pasal Seludup. Even filem-filem saya macam hari tu Songlap pasal Seludup bayi apa semua. Sama, cuma cara dia macam mana dan kita nak tunjuk dalam Seludup ni mungkin sebab dia drama bersiri, jadi nak tunjuk lebih mendalam lagi isu-isu ni lah macam mana diorang buat benda tu. Itu yang nak dikuatkan sebenarnya. Ada tak satu benda utama yang Syafiq perlukan dalam kehidupan seharian? Saya suka hutan. Kalau syuting, kita dah biasa duduk kat bandar dengan asap, dengan abuk, bising ni. Saya sebenarnya agak rimas dengan benda-benda begitu sebenarnya. So kalau boleh, saya suka hutan, sungai, benda-benda yang relax, ada music, instrumental. So kat situ kita boleh buat aktiviti-aktiviti hutan ke, benda-benda macam itulah saya suka. Hai, Assalamualaikum, saya Syafiq Nasir. Saya nak ucap banyak-banyak terima kasih kepada anda semua yang mungkin orang kata support Seludup daripada awal kita syuting sampai sekarang. Dan kalau boleh terus menonton Seludup di Astro 105 Prima. Ada saya, ada Pekin Ibrahim, Raji Ilya, Namron dan ramai lagi pelakon-pelakon dalam ni. Jadi kena tengok isu yang cuba dikupas dalam Seludup.